Allahu Akbar, subhanallah guys. Guys, siapa nampak tadi guys? Siapa nampak tadi? Kau nampak tak apa yang aku nampak? Kau nampak tak apa yang aku nampak guys? La ilaha illallah Muhammad sallallahu Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Guys! Allahu Akbar. Subhanallah. La ilaha illallah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tutu hitam ini hitam. Allahu Akbar. Allah orang ini orang gila. Ini orang apa ni? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makin dekat guys. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. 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 Guys, kau nampak tak? Allahu Akbar. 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 Dah tak ada guys. Dah tak ada. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar guys. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hai Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku guys, tengok guys. Kau mati tengok guys. Ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah Tuhanku, ya Allah Tuhanku. Subhanallah, subhanallah. Allah guys, kau mati tengok tak tadi? Kau mati tengok tak tadi? Kau mati tengok tak tadi? Hai, kau mati tengok tak? Kau mati tengok, kau orang dapat tengok tak tadi? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jika kau ada, hujukan diri kau. Jika kau ada, hujukan diri kau. Siapa nampak diri guys? Tengah satu guys. Aku lompat ni guys. Memang aku lompat ni guys. Matilah kau. Aku lompat ni guys. Aku tak nampak apa-apa.
Aku tak tahu guys, satu minyak apa.